ini berkenaan dengan yang Allah takutnya nak cakapkan. Tapi inilah dia yang perlu kita hadapi. Jurang dosa dan juga pahala. Tapi sebelum itu insyaAllah kita akan bersama dengan Ustazah dan juga rakan-rakan usrah kita di studio. Kita perkenalkan dulu Al-Fadillah Ustazah Muzayyana Abdullah. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh. Mas Rindu masih kekal ke comel walaupun. MasyaAllah. Yang paling <laughs> penting oh, lah comel sebab cuti sekolah pun dia cuti juga. <laughs> Itu sebenarnya. Okey, baik. Kita akan bersama dengan sebelah kiri saya, Puan Iriani Muhammad. Assalamualaikum. Datang bersama-sama dengan anak anda pagi-pagi hari lagi. Iaitu adik Nur Irsalina Muhammad Zaki. Assalamualaikum. Masya Allah. Kita ada Puan Nur Azura Jamaluddin dan juga kita ada Puan Siti Nur Syahadah Mak Sani. Selamat datang semua dan kepada anda para penonton yang menonton kami di rumah. Ayuh kita bersama-sama dengan tajuk Jurang Dosa dan Pahala. Jom kita tengok dulu surah Hud ayat 114 untuk memandu uh, perjalanan perbincangan kita pada pagi ini. Insya Allah. A'udzubillahimmanasyaitanirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. واقم الصلاه طرفي النهار وزلفا من الليل ان الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين dan dirikanlah sembahyang wahai Muhammad engkau dan umatmu pada kedua pada dua bahagian siang yakni pagi dan petang pada waktu-waktu yang berhampiran dengannya dari waktu malam sesungguhnya amal-amal kebajikan terutama sembahyang itu menghapus kejahatan perintah-perintah Allah yang demikian adalah menjadi peringatan bagi orang-orang yang mahu beringat surah hud ayat 114 jadi ustazah bila kita kita berkenaan dengan dosa pahala semuanya Allah hitung tak ada satu satu pun yang tertinggal. Semuanya dihitung dan akan diaudit akan dibentangkan di akhirat kelak. Jadi Allah menyuruh kita untuk meninggalkan kemungkaran yang mana merosakkan diri kita dan agama dan rebutlah yang Allah dah janjikan syurga. Jadi Ustazah, kita bawakan bawakan kami untuk memahami ayat ini, untuk tadabbur ayat ini dan kita pun boleh faham apa yang sebenarnya tujuan matlamat kehidupan kita. Baik. اللهم صل على سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر يا كريم ربي زدني علما ورزقني فهما السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله شكر على الله dipilihnya kita berpagi-pagian dengan Amy. dengan kawan-kawan yang datang ke studio TV Al Hijrah untuk menjadi rakan usrah anda boleh juga insyaallah nanti sama-sama kita berada di sini bertentang mata berada dalam halakah ilmu raudatul jannah semoga yang menonton di kaca TV di Facebook di mana jua berada mudah-mudahan dalam limpahan rahmat Allah jua Terima kasih Amy telah membacakan ayat 114 daripada surah Hud. Masya Allah, bila kita baca kalimah wa aqimis salata tarafain nahar wa zulafan minal lail kalimah solat dalam ayat ni semua kita faham sembah yang maha esa mudah nak sebut kita menyembah siapa sebenarnya kita menyembah Allah yang maha esa telah diperintahkan dalam Quran beberapa kali kita jumpa dirikan solat dirikan solat dan ini antara perintah Allah tentang solat dan Allah spesifikkan lagi itulah dia pada waktu an-nahar siang pada waktu al-lail malam tak tulis pun subuh zuhur asar maghrib isyak tapi tak tulis dalam Quran jangan kata sembahyang sekali cukup lah tak payahlah banyak-banyak kali yang penting hati kita kita sembah Allah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam didatangkan sallu kama raaitumuni usalli bukan cerita tentang subuh zuhur asar maghrib isyak saja tapi selagi mana ada akal kita mengaku Islam sembahyang walaupun sakit walaupun kita dalam musafir ada kaedah ada cara kalau tidak apa gunanya Allah itu mengutuskan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai rasul Solat siang ditakrifkan sebelah pagi adalah subuh, di petangnya zuhur dan asar dan pada malamnya ada maghrib dan isyak. Cantik aturan Allah maka berdisiplinlah kehidupan seorang Muslim. Maka jangan cerita tentang baik, rapat, yang penting hati kita tercantum dengan Allah bila mana kita tak solat. Tidak ada hubungan dengan Allah bila mana kita tidak solat. Jangan mudah-mudah menyebutkan kita tak sembahyang pun tapi sebenarnya hati kita dekat dengan Allah. Nak buktikan dekat bagaimana kalau itu kunci sini untuk kita merapat dengan Allah. Kemudian sahabat-sahabat dirahmati Allah, innal hasanati yudhibnas sayiat. Allah Subhanahu wa taala memberi faham kepada kita dalam ayat ini bahawa sesungguhnya perbuatan-perbuatan baik itu menghapuskan amalan-amalan yang buruk. Saya suka bila kita dalam keadaan penat berbuat kebaikan, kita sebut innal hasanati yuzhibun sayiat. Pujuklah diri kita sendiri ini dengan ayat-ayat jaminan-jaminan Allah seperti ini. Kalimah al-hasanat perbuatan baik apa saja perbuatan baik walau sebesar zarah subhanallah yudhibna sayyiat dia akan menyahkan perbuatan-perbuatan jahat dosa-dosa yang pernah kita lakukan kau ni tak reti penat ke buat baik kau dapat apa sebenarnya hati kita mengatakan dosa aku terlalu banyak kejahatan yang aku buat terlalu banyak takkan aku nak cerita dekat orang tumpukkan dosa aku kenapa kita jadi ketagih nak buat kebaikan di hujung-hujung usia kerana kita tahu dosa-dosa yang kita buat ini tak kan mungkin dihapuskan mudah-mudah oleh Allah tanpa kita berulang-ulang melakukan kebaikan. Jadi ayat terakhir zalika zikral lizakirin Allah sebutkan dalam ayat ini itulah peringatan bagi orang-orang yang selalu mengingat Allah. Jadi sahabat-sahabat dirahmati Allah kita selalu kata Allah Subhanahu wa taala yang gerakkan seluruh anggota jasad kita untuk beribadah kepada Allah benar eh iaitu mereka yang disebutkan sebagai golongan az-zakirin di sini orang-orang yang mengingat Allah adalah orang yang mahu mencari kebenaran dan memperbaiki keadaan dirinya dan poin utama yang Ustazah baca dalam tafsir Mereka tidak sombong untuk menerima kebenaran Allah, kadang-kadang kita tak sedar kita sombong dengan Allah Pasal apa yang tu kena ikut? Aku tak suka kot Kita sombong dengan Allah orang yang tidak sombong apa saja yang Allah perintah samiana wa ata'na mereka akan berusaha untuk mencari perkara baik apalagi lagi yang mereka kena buat apalagi lagi yang Allah suka apalah lagi Allah suka ini orang yang tidak sombong dengan Allah tapi apa yang Allah perintahkan no aku tak nak pilih yang ni aku nak pilih yang itu tentang perintah Allah tidak ada pilihan. Ikhlas ataupun tidak, paksa diri bila kita sentiasa buat lama-lama akan merasa lazat. Di situlah ada ikhlas. Wallahu a'lam. Dan Zabir Aim suka bila dalam perbincangan kadang-kadang kita ni mengikut logik kita. Ya. Maksudnya Perketahui lah, kalkulator kita ini tidak sama dengan kalkulator kiraan Allah SWT. Satu campur satu, kita dua, belum tentu lagi Allah nak bagi kita dua. Betul. Satu campur satu, barangkali mungkin boleh jadi 200, lebih daripada itu. Dan bila kita fikir, sepatutnya pahala dan dosa itu ada jurangnya. Syurga dan neraka itu barangkali tidak boleh disatukan. Tidak boleh. Jadi bagaimana untuk kita memahami bahawa Apabila tidak boleh disatukan, kita tidak boleh mengikut perkiraan kita. Maknanya macam Ustazah kata tadi, oh aku tak solat tapi sekurang-kurangnya aku buat baik. Aku tak tak uh, tak pakai tudung tetapi aku tak pernah tinggal puasa. Jadi jadi itu adalah perkiraan logik kita. Bagaimana untuk kita memahami bahawa ada jurang di antaranya. Sebab kadang-kadang kita rasa bila kita lelah Ingatlah lelah ini pasti akan berbuah jannah. Tetapi bila kita tidak merasakan, tak rasa apa pun. Tidak ada rasa, tak ada rasa takut, tak ada rasa berdosa dan sebagainya, mana mungkin untuk kita merebut yang dikatakan jannah itu. Betul, Masya Allah ya Rasa itulah tahu ramai, tahu Allah tu ada, tahu Nabi tu utusan Allah untuk kita. Tapi tak punya rasa pun, tak rasa diperhatikan oleh Allah. Uh, saya di mana-mana selalu sebut bagaimana kalau kita menyatakan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, CCTV Allah. Itulah para malaikat Allah yang tak pernah bercuti, tak pernah kata penat lah hari ni nak ambil MC lah. Lama tak jumpa Amy. Alah biasa lah Usazah. kan cuti-cuti sekolah ni. Malaikat tak ada kata cuti sekolah Ustazah. Tak ada sahabat-sahabat dan Allah. Okay. Jadi apa yang kita nak sebutkan MasyaAllah, Tabarakallah. Bila kita sentiasa diperhatikan oleh Allah, kita datang rasa itu Insya Allah. Kita di khalaya, kita di belakang orang bersembunyi di mana jua, kita tahu kita diperhatikan Allah. Siapa kita untuk memilih-milih sahabat-sahabat, usah pertikaikan kan ini dosa kecil je takkan kau nak berkira sangat bukan soal dosa kecil yang kita lakukan yang sedang kita derhakai adalah Allah yang maha besar kita patut merasa Allah yang maha besar yang sedang aku derhakai ini. Mak ayah kita sekadar melahirkan, membesarkan kita seadanya. Tak jaga kita 24 jam. Mereka tak mampu. Tapi bayangkan kalau kita menderhakai mereka pun Allah sudah menyatakan kita adalah orang yang derhaka kepada mereka. Apatah lagi kita menderhakai Allah. Dosa kecil je. Yang ni tak apalah. Yang penting hati aku bahaya aku tak nak buat. Kita bak kata Amy tadi Ustazah suka sebut juga kalimah ni. Kalkulator kita tak pernah sama dengan kalkulator Allah agak-agaklah sahabat-sahabat Allah kita ni makhluk Allah tu al-khaliq antara langit dan bumi pun tidak jurang pemisahnya cukuplah ustazah menyatakan cukup terasa bila Quran dan hadis Nabi menceritakan orang beriman takkan sama dengan orang kafir. Orang beriman takkan disatukan dengan orang-orang munafik, orang-orang yang telah rosak agamanya. Yakni dibenarkan satu tembok yang tinggi oleh Allah SWT. Ibarat ada satu pintu yang kita nak ketuk. Hei orang beriman, lazatnya engkau berehat-rehat di dalam syurga. Aku nak masuk ke dalamnya. Takkan mungkin masuk. Hatta sahabat-sahabat diceritakan dalam Quran kalau sudah dinerakakan, mustahilnya untuk keluar seperti mana mustahilnya seekor unta nak masuk ke dalam lubang jarum. Saya cukup takut bila mendengar ayat ini sebab ini adalah ancaman-ancaman Allah. Tapi kita boleh berbicara tentang arahan-arahan perintah-perintah Allah seperti kita mendengar jemputan kahwin daripada kawan-kawan kita. Tengoklah kalau aku free nanti aku datang. Kalau aku suka aku pergi. Kalau aku tak suka aku tak pergi tak pekut. Ramai lagi orang lain datang. Tak apalah kalau setakat aku seorang tak sembahyang. Orang lain pun ramai yang sembahyang. Tak luar apa pun Allah tu. Ini bukan bicara tentang cerita-cerita tentang dalam jamaah sahabat-sahabat dirahmati Allah sebab ada di sana fardu ain, ada di sana fardu kifayah. Dan engkau solat tapi engkau tak tutup aurat. Sahabat-sahabat dirahmati Allah kita rasa kita baik dah. Yang penting kita solat, tak tutup aurat. Bukankah tutup aurat itu perintah Allah? Sebenarnya sama sahaja dengan orang yang tutup aurat tapi tak solat. Faham ya? Kita rasa orang yang solat tapi tak tutup aurat lebih baik daripada orang yang tak tutup aurat eh, tutup aurat tetapi tak solat. Sebenarnya sama sebab lima perintah Allah contoh, kita tak ambil kelimanya. Kita tinggal satu, kita gugurkan dua, kita buang tiga. Maknanya takkan sama dengan orang yang buat kesemuanya. Hatta yang buat kesemuanya ini pun belum tentu syurga. Apatah lagi yang kita memilih-milih sahaja. Ini cerita wajib, perintah Allah bukan cerita sunat. Yang kalau kita buat pahala, kita tak buat tidak mengapa. Wallahu'alam. Ini perintah Allah Bukan perintah daripada kita Tetapi ini adalah daripada Allah taala. Jadi untuk meraihkan rakan usrah Yang ada di studio pada hari ini, ini Persilakan Puan Iryani Muhammad Untuk bertanyakan soalan Silakan Assalamualaikum uh, Ustazah ya. uh, Bila berkata 40 sepahala Mohon pandang Ustazah Ada yang solat Tapi tak menuntut orang Adakah itu boleh kita kata okey Dari sudut Islam? Hmm, Masya Allah Ustazah dah terjawab apa yang ditanyakan tadi Jadi Ada, ada, ada tambahan uh -uh. soalan uh -huh. lagi silakan Atau ada yang menutup aurat tapi pakaiannya masih nampak bentuk tubuh Oh okey Masya Allah okay. Jadi soalannya okey ke tidak Jadi sahabat-sahabat dirahmati Allah memanglah Ustazah jawab tak okey Kalau kita mengaku beriman kepada Allah kita baru semalam berbicara tentang anak-anak yang baru dapat keputusan SPM, kan Emi? Ya. Subhanallah, cuba kita fikir undang-undang kepada calon-calon SPM sahaja, mesti menjawab ikut skema jawapan yang telah ditetapkan tingkatan 4 belajar, tingkatan 5 belajar, cikgu dia pun sangat jagalah. Jangan buat macam ni, jangan jawab macam ni. Kang hampa duk macam curah air ke daun keladi sahaja automatically nak cakap kedah lah... dia ni kat sebelah ni. Jadi masya-Allah tabarakallah. Jangan nanti jadi macam curah air ke daun keladi tak dapat apa-apa. Ah -apa. oh, tak dapat air ayak dah. Jadi sahabat-sahabat rahmati Allah mesti pakai uniform sekolah. Contoh kan kita tak boleh pakai suka hati kita lah dah besar kot dah 17 tahun pakai ajalah apa-apa pun. Mesti mesti jawab exam ikut time yang ditetapkan. Ha, tak apalah cikgu saya nak rehat-rehat dulu lepas ni saya jawab. Eh, jadi sahabat-sahabat dan mati Allah, kita datang ke sekolah pakai uniform. Kita jawab betul. Tapi semuanya jawapan tu tak dapat markah sia-sia sebab apa? Sebab kita jawab ketika paper dah dikutip oleh pengawas peperiksaan. Contoh, eh, kita bagi logiknya sebab nak sangat berfikir secara logik. Jadi kita sebut orang macam ni kalau ditanya, boleh ke calon SPM tu buat sesuka hati macam tu? Saya tanya kepada rakan-rakan usrah, boleh ke mereka ni buat sesuka hati macam tu saja? Jawapannya serentak kita kata mana boleh Ustazah, logiklah markah dia tak dapat, logiklah kertas dia tak dikutip. Sebab dia jawab lepas waktu exam dah. Kan? Jadi maknanya dia tak mengikut undang-undang sebagai calon SPM. Kalau orang macam ni akal kita kata, lah kau tak payahlah nak komplain sana sini dah memang kau tak ikut. Allah nanti na'udzubillah min zalik Quran cerita bila ada orang dicampakkan ke dalam neraka ada satu suara yang paling menggetarkan dulu tak ada siapa ke pihak bak kat hang ni kita kan Amy kalau dengar ya Allah sentapnya kita teringat dulu-dulu kalau kan mak dah cakap ayah tu tak suka macam tu ni kalau dah kena pukul macam ni Mak tak boleh nak tolong apa Itu pun kita rasa Tuhan Banyaknya besarnya salah aku Sebab tu Rasa tu kita kena buat Kita kena masuk ke dalamnya Kita tak boleh bicara suka-suka Seorang ibu ayah Solat, solat, solat awal waktu Tapi disebabkan dia sibuk kerja Dia tak solat pun Maka dia takkan punya rasa Dia tahu sembahyang tu wajib Tapi dia tak buat Ha, dia suruh anak tu solat awal waktu tapi dia tak buat. Maka dia hanya tahu dia tak punya rasa. Kita tak boleh berbicara. Musim durian sekarang ini, Ustazah baru balik daripada Kedah. Masya Allah, barakahlah kebun-kebun mereka rezeki. Duk penuhkan bonet kereta Ustazah ni. Kan? telanai naik liur sekejap Amy, nak bagi Amy cemburu. Jadi sahabat-sahabat dirahmati Allah. Amy, Amy rasa tak durian dekat sik tu oh, sedap sangat asara, Pokok dia 100 tahun usianya Amy. Lepas tu Amy kata biar betul Ustazah tak sama ke dengan pokok yang 50 tahun. Tak sama Amy. Dah rasa belum? Taklah. Memang Amy takkan rasa. Tak boleh cerita kat dia. Sekejap Amy telah naik dulu. Ada lagi tak durian telah kereta? Habis dah sekian Habis dimaklumkan dah. Dia Amy. Jadi sahabat-sahabat di rahmatia Allah. Kita nak sebut, kita cerita tentang rasa. Takkan mungkin boleh. Jadi kenapa ada orang yang rasa menutup aurat? Yes, dulu tak pakai tudung. Sekarang pakai tudung. Okeylah tu. Tapi kita tak rasa ke dimarah oleh Allah sebab kita tak ikut SOP yang telah ditetapkan oleh Allah. Bukan begini pakaiannya kalau memakai orang masih boleh baca bentuk tubuhnya. Masih lagi berbangga. Wah orang boleh hadiahkan dekat saya pakai macam ni. Muat-muat je Ustazah. Pasal apa? Pasal orang boleh baca bentuk tubuh kita. Sahabat-sahabat dirahmati Allah, jangan mudah-mudah. Eh? -mudah, ya. Kita tak solat, kita tak, kita tak tutup aurat tapi kita solat. Kita dah tutup aurat tapi pakaian melekat. Kita tak patuh perintah Allah. Jadi kalau dia kata nanti-nantilah kita longgar-longgarkan, moga sempat. Sebelum tubuh itu dibalut dengan kain kafan yang ketat. Sahabat-sahabat dirahmati Allah. Kau tutup aurat tapi tak solat pun tak okey sebab semua amalan di mahsyar kelak diperhitungkan oleh Allah dan permulaannya ialah solat bila mana tidak solat Allah tak mau tahu pun amal-amalmu yang lain saya tutup aurat labuh ni ya Allah tapi saya tak sempat nak solat. Allah tak pandang dah. Okey. Jadi kesian orang-orang yang berfahaman begini. Jadi mudah-mudahan semua kita diberi faham oleh Allah. Eh dinas mustaqim tunjukkan kami ke jalan yang lurus. Hari ini kita mungkin berbicara baik besok lusa belum tentu kita baik. Jadi jom bersama-sama kita mengajak seluruh kesayangan kita untuk berada di atas jalan landasan yang baik. Wallahu a'lam. Dan bila Ustaz cakap kena dengan rasa eh, saya suka memetik daripada Syahrul Rabbani ni, taubat adalah penawar gelisah yang paling segera. Sebenarnya rasa gelisah apabila kita berbuat dosa ni pun satu nikmat yang Allah berikan kepada kita. Apabila gelisah menimpa, bertaubatlah. Semua kegelisahan itu berpunca daripada dosa-dosa. Justeru bukan gelisah itu masalahnya tapi dosa-dosa yang dilakukan. Allah bagi kita peluang untuk bertaubat, maka janganlah kita menggunakannya untuk terus melakukan dosa. Ingatlah sometimes kita bila kita tangguh-tangguh tu -tangguh later becomes never. Janganlah sampai kita dah tak buat dah barulah kita menyesal. Seperti kata Ustaz tadi, ya Allah kenapa aku tak ingat dulu kenapa orang bagi tahu? Kenapa lah tak tahu? Itu pun antara benda yang paling kita kesalkan insya-Allah. Kita nak berehat seketika selepas ini kita nak sambung lagi jurang dosa dan pahala. Alhamdulillah para penonton, pastinya ada jurang antara dosa dan pahala dan kita kena memahami jurang itu untuk menjurangkan diri kita, untuk kita tidak mahu tercampak, untuk tidak untuk tidak untuk kita tidak mahu kita ter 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 aa, ter macam-macam lah kan tapi semua kita bertemu di jannah insyaallah. Jadi kita nak meraikan lagi rakan usrah, kita persilakan Uh, Puan Nur Azura uh, Jamaludin untuk tanyakan soalan silakan. Okay, terima kasih. Um, Assalamualaikum Ustazah. Uh, soalan saya, adakah cukup dengan kita solat dan sedekah akan menghapuskan segala dosa kita di atas muka bumi ini? Oleh kerana Allah kan Maha Pengampun dan Pemurah hmm. jadi ada yang buat seperti Allah tu lebih kurang hitungannya hmm. dengan kita. Um, tambahan pula soal hitungan amal pahala ni kita hanya nampak dekat akhirat. Right? So mohon hmm. percerahan Ustazah. Baik Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Rakan usrah kita Zura bertanya Masya Allah kan Adakah sebab hitungan pahala dosa ni semua kita nampak ke akhirat je Jadi tak apalah nanti-nantilah dekat akhirat baru kita fikir pasal tu Silakan eh, ya, sahabat-sahabat Sedangkan pendaftaran ke syurga itu bermula di dunia Jangan kata nanti bila dah bergelar mayat Baru aku nak daftar masuk syurga tu Allahu Akbar. Mungkin ada yang jengkel dengan bicara ustazah ini. Macam dah hebat sangat dah. Tudung labuh hitam hari ini syurga sangat ke? Tidak begitu maksudnya. Sebab kita berbuat ni pun kita tak tahu hitungan Allah bagaimana kerana yang Allah pandang bukan tonggang tonggiknya kita tetapi ikhlasnya hati kita. Jadi kami sangat-sangat di TV Al-Hijrah merayu sangat jom pakat-pakat buat, pakat-pakat buat. Kita lontarkan banyak umpan di mata pancing kita ke dalam laut. Seratus umpan kita masukkan mungkinlah dapat tiga puluh ikan. Kan walaupun ikan kecil je bukan ikan besar kan tapi dapat juga. Tapi kalau kita hanya tiga umpan je kita masukkan, kita mengharapkan untuk dapat 100 ekor ikan Memang tidaklah Maka cuba, cuba, cuba lagi Cukuplah sedekah aku yang banyak tu aku orang kaya kot Cukuplah dengan sembahyang aku ni ha, Takkanlah kalau Allah tak faham ya Aku tak sempat zuhur dan asar Aku dapat buat subuh isyak pun okey lah Contoh, sahabat-sahabat dirahmati Allah Kita memang acap kali tak tahu malu dengan Allah kalau kita jumpa seorang saya sempatlah menulis malam Mimi asyik ngending kat kita minta itu ini faham ke ngending ini orang kedah tak faham kot setiap hari ngending-ngending kat kita dah buat salah dia minta maaf tapi diulang-ulang salah yang sama berkali-kali jujurlah pada diri wahai Emi Sofia kan kalau ada orang yang macam tu jajak ngending jejak ngending dah buat salah tak maaf lah Emi besok buat lagi Emi jujurlah pada diri Nak beri muka ke kepada orang yang macam ni Jadi Emi kata Memang taklah Usazah sekali dua bolehlah Kita manusia Usazah jangan samakan Emi dengan Tuhan Tuhan tu maha pengampun maha penyayang Sahabat Kalau dengan manusia pun kita tak wajar berbuat begitu Di mana akal kita ketika memikirkan Kenapa dengan Allah kita boleh buat main-main begitu Sahabat-sahabat dirahmati Allah Mengapa dengan Allah kita ambil mudah sahaja terlalu banyak nikmat yang Allah hantarkan kepada kita sangat-sangat tak terkira. Kita je yang berkira-kira dengan Allah. Dalam surah An-Nahl ayat yang ke-18 Allah kata, "A'udzu billahi minasyaitanir rajim wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Innallaha laghafurur rahim." Dan jika kamu menghitung-hitung nikmat Allah, nescaya kamu tidak akan mampu menghitungnya. Sungguh Allah benar-benar Maha Pengampun Maha Penyayang sungguh dah tapi sahabat-sahabat rahmati Allah dengan nikmat Allah yang begitu luas, begitu banyak, sempit dan sikit sangat persembahan ibadah kita kepada Allah adalah akal kita yang sempurna ini pun menyatakan sangat tidak wajar. Jadi kembali kepada Allah dengan kembali yang sesungguhnya, masuk ke dalam Islam itu dengan masuk yang sesungguhnya udkhulu fisil mikaf. Yang ni aku ikut Islam, yang ni aku kena ikut Islam, yang tu aku kena ikut Islam. Tak boleh yang tu tak ikut Islam, yang ni ikut Islam, yang tu besok lusa tahun depan depan akhirnya kita pun mati dalam pada kita bernanti-nanti ingat mati insyaallah kita tak berani nak lawan apa sahaja wahyu ilahi wallahu a'lam dan ustazah ada satu hadis daripada Nawas bin, bin Sim'an al-Ansari bahawa Rasulullah SAW bersabda kebajikan adalah akhlak yang mulia adapun adapun dosa iaitu apa yang kau gelisahkan yeah. di hatimu dan engkau tak suka kalau ada orang yang mengetahuinya yeah. tetapi pada hari ini tidak memahami konsep dosa itu tak rasa gelisah yeah. dan tak ada apa pun semua orang tahu bukan setakat semua satu dunia pun boleh tahu semuanya yes. di hujung jari dan yang paling merisaukan yes. Amy sekarang dibangga-banggakan yeah. diceritakan kita buat ni Allah tak hukum apa-apa pun Allahu Akbar. Ini yang paling kita takut. Tolong berhentilah daripada semua ini. Jadi dia seolah-olah tidak ada jurang. Dia tidak memahami. Ini yang sebenarnya antara yang cuba kita sampaikan kepada diri sendiri. Ya. Khususnya dan umumnya untuk semua. Bahawa kena ada rasa gelisah untuk dosa itu dan kalau boleh tak nak orang tahu tapi ni orang semua tahu barangkali tahu apa yang kita buat luar dalam zahir batin jadi bagaimana ustazah bagaimana untuk kita timbulkan rasa bahawa dosa itu dosa kita minta ampun dengan Allah Subhanahu Wa Taala dosa yang sepatutnya kita tidak hibah-hibahkan dan ada rasa gelisah kepada berbuat dosa dan setelah membuat dosa baik masya-Allah Benarlah tak ada yang silap apa yang disampaikan oleh junjungan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila Orang beriman ini apabila kita rasa berdosa, kita rasa gunung nak hempap dia dah. Saya bila membaca tu Tuhan, Masya Allah, aku ada rasa macam tu kalau aku buat dosa? Sebab dosa ni, suami yang tidur sebantal dengan kita pun kadang-kadang, sahabat-sahabat Allah, memang tak nampak, tak tahu antara apa yang berlaku dalam hati kita ni, tak tahu. Jadi boleh kita lena tidur, boleh kita ke sana sini dengan bangga, dengan bahagia. Sedangkan malam tadi dosa kita yang kita buat belum kita minta ampun taubat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita masih boleh hidup selesa ke? Rasakan seperti gunung yang bakal menghempap. Eh, gunung nak hempap ni kita tak lari lagi dah. Kita gelisah, kita terus bangkit untuk bertaubat kepada Allah. Tetapi orang yang tidak beriman, dia memandang dosa macam lalat singgah kat hidung. Tepis begitu saja. Ya Allah jangan aku. Jadi bila orang tanya Ustazah, saya resah gelisah kerana dosa yang saya buat. Maka Allah dah bagi panduan terus taubat, terus gantikan dengan amal salihat. Jangan bertangguh lagi. Sahabat-sahabat jangan diwar-warkan, jangan diviralkan cerita-cerita tentang dosa. Aku duk buat macam ni tak ada apa pun berlaku. Tengok isteri aku, tengok suami aku, bahagia je. Projek makin besar. Sahabat-sahabat, Takut istidraj yang Allah berikan kepada kita tetapi hari ini kita berlazat-lazat dengan dunia yang sementara yang bakal kita tinggalkan ini yang paling menakutkan semoga tidak berlaku kepada kita zuriat keturunan kita bahkan seluruh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar dan raza ada satu soalan ni ya, di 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 Facebook walaupun soalan ni sebenarnya general saja dia tidak uh, secara detail uh, ada satu soalan daripada KMK um, apa hukum uh, mungkin susah juga untuk menyatakan hukum eh seorang yang tak pernah tinggal zikir baca al-Quran majlis ilmu tak pernah tinggal masih ungkit-mengungkit kisah lampau antara sebagai saya sebagai anak angkat ibunya sedangkan ibunya dah lama meninggal maksudnya dia baik dah tapi barangkali ada perkara yang tidak lepas mungkin tidak dapat memaafkan ungkit-mengungkit dan sebagainya jadi ini juga barangkali uh, bagaimana untuk kita melancarkan perjalanan kita baik. ke jannah Baik, sahabat yang bertanya, saya sangat faham soalan seperti ini sebab bukan seorang dua di luar sana yang bertanya. Kita beginilah, kita sibuk fikirkan tentang diri kita. Okay? Kalau kita tanya Ustazah, orang tu yang banyak berzikir, terus sebut pada diri. Sekurang-kurangnya dia banyak berzikir. Aku ni banyak berzikir ke tidak? Sedangkan banyak zikir itu perintah Allah. Zikran kasirah, perintah Allah. Aku ni zikir tak ada pun. Sahabat-sahabat dirahmati Allah. Jadi bila kita nampak orang, baiknya dia adalah zikir, buruknya dia adalah mencaci maki mencela. Aku ni tak pernah mencaci maki orang mencela orang walaupun aku tak banyak zikir. Semoga sampai satu hari tertaut ukhwah yang kita tak berzikir menjadi orang berzikir dengan memandang dia. Yang dia mulut jahat tu berkawan dengan kita jadi mulut baik plus zikir. Kita akhirnya yang tak berzikir mulut kita baik akhirnya bertambah dengan zikir. Alangkah indahnya. Tapi bila kita memandang orang, yang tu sazah mulut dia jahat walaupun zikir sampai kesudah takkan habis sampai kita dimasukkan ke liang lahat. Sebab kita hanya sibuk menghitung-hitung dosa pahalanya orang. Tapi sibuklah hitung-hitung dosa pahalanya kita. Ini tujuan Allah suruh berukhwah bersilaturahim. Ambil yang baik, buang yang keruh-keruh kita nasihatkan kalau mampu tak mampu kita doakan ya Allah kan bagilah dia peluang untuk tutup mulut dia yang jahat tu sebab zikir dia dah banyak dah itu lebih baik sebab sahabat kita tak mungkin boleh ubah orang kalau dia tak nak berubah Allah pun tak akan ubah ala. Allah a'lam Allah dan ustazah nampaknya kita dah hampir sampai kepada kesimpulan rasa sekejap rasa sekejap eh hari ini ha, tapi itulah di hakikat kehidupan ha, sebab kita nak memberi laluan kepada majlis tilawah al-Quran jadi Ustazah kesimpulan daripada hari ini berkenaan dengan jurang dosa dan pahala Iman terbaca dalam ikon syabab tulisan ustaz Omar ha, yang mana ada satu cerita ni uh, seorang ni dia sangat masya-Allah ibadahnya sangat kuat ah uh, pergi masjid dan sebagainya tapi dia terpikat kepada satu dia nampak kepada satu uh, wanita yang sangat cantik tetapi berbeza agama hmm. jadi wanita itu kata kalau nak kahwin dengan dia kena tukar agama maka inilah dia yang katakan jurang dosa dan pahala syurga dan neraka ni akhirnya dia bersetuju dan dia mati maka hmm. nak kahwin pun tak dapat yang seta, yang ya. telah di diusahakan sama ini pun tak dapat. Jadi bagaimana untuk kita sentiasa doa untuk kita istiqamah, kita faham jurang itu dan semoga kita kekal jalan yang Allah kata siratal mustaqim. Masya-Allah, kita tak nak bicara tentang dosa sangat emmi, kita takut semoga kita sentiasa sedar kita adalah pendosa. Betul. Jadi Ustazah nak ambil perkataan pahala. Okay, Insya-Allah. P paling kau takuti semestinya adalah Allah. Tak ada rasa takut kepada Allah. Banyak mana rasa buat pahala tak jadi apa. Sebab takut itu bermaksud taqwa. Makin mendekat bukan makin menjauh dengan Allah. Eh Allah tahu kau insan pendosa. Allah bukan tak tahu. Tak payah cerita pada semua orang. Tak payah viralkan. Tak payah dengan bangganya. Walaupun saya begitu tapi saya tetap kaya raya. Jangan paling sahabat Allah tahu kau insan pendosa maka bertaubatlah jangan bertangguh dalam taubat H hati-hati dengan hati buang segala dengki kita takut yang tadi tu kenapa banyak sangat zikir tapi mulut jahat sangat sahabat hati-hati kita nampak banyak zikirnya sepatutnya jangan disebabkan hati kita yang sakit ni kita nampak jahatnya saja minta maaf ustazah kena sebut perkara ni eh Allah itu Tuhan ya sayang-sayang sekalian Allah tu Tuhan bukan boleh kau permainkannya seperti kau bermain-main dengan rakan-rakanmu no Bukan. Eh, kita ngetih dengan kawan-kawan kita. Alah, kau macam bagus sangat. Aku nak ikut yang ni, aku tak nak ikut yang tu. Itu kawan kita. Okay? Besok kita boleh ngetih balik dengan dia. Kita boleh minta maaf balik. Allah bukan kawan-kawan kita. Dia Tuhan kita. El, lagi banyak yang kau persembahkan kepada Allah. Lagi banyak peluang kau mendapat redanya Allah. Bila dapat reda Allah, mudah ke syurga Allah. A, agar menjadi hamba yang dalam kasih sayangnya Allah sentiasalah kasihi apa jua yang dikasihi Allah eh kita sukai apa yang Allah suka, pasti kita disukai Allah. Suka itu bermaksud redha. Maka biasa sahaja banyak perkara yang kita tak suka tapi Allah suka, kita kena bermujahadah untuk menyukai apa yang Allah suka. Wallahu a'lam. Allahu akbar. Itulah dia kesimpulan yang sangat baik yang kita rasa kita boleh ambil manfaat daripada perbincangan jurang dosa dan pahala. Yahfazillah yahfazka, jagalah Allah. Allah akan menjaga kita. Sayanglah Allah. Allah lebih-lebih sayang kepada kita. Dekatlah dengan Allah. Allah lebih-lebih lagi nak dekat dengan kita insya-Allah. Semoga kita sentiasa istiqamah dan juga sentiasa kita tahu jurang itu dan kita menjurangkan diri kita daripada dosa dan kita mengejar pahala semua kita bertemu di jannah insyaallah. Jadi terima kasih banyak kita ucapkan kepada Al Fadilah Ustaz Abdullah saya singkat sangat hari ini kan. Aa, kepada Nur Azian Baharudin, Pn Puan Iriani Muhammad, Nur Irsalina Muhammad Zaki, Puan Nur Azura Jamaluddin, Puan Siti Nur Syahadah Ahmad Sani dan Ustaz